Sarah, permata hati keluarga, masih teringat ketawa manja sewaktu hari jadinya yang ke-10. Itulah hari jadinya yang terakhir. Hampir 10,000 rakyat Malaysia menanti pendermaan organ untuk menyelamatkan nyawa. Ia penantian yang amat panjang. Kita mampu memberi harapan kepada mereka. Berikrarlah sebagai penderma organ dan maklumkan kepada keluarga anda. Dial 1-800-889-0800 atau layari agiftoflife.gov.my. Pesanan Kementerian Kesihatan Malaysia.